Kuliah kita sudah masuk kali yang kelima. Jadi ada baiknya kita imbas sedikit apakah pelajaran yang telah pernah kita lalui. Antaranya kita telah memahami bahawa perjalanan Isra dan Mi'raj ini yang berlaku kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah dengan roh dan jasad. Nabi Muhammad pergi itu, roh dia pun pergi, jasad dia pun pergi. Dia pergi dalam keadaan jaga sebagaimana kita sekarang. Bukannya mimpi ataupun dengan lain-lain keadaan. Manakah yang lebih mulia antara malam Lailatul Qadar dengan malam Mi'raj? Ya kepada umat Islam, malam Lailatul Qadar lebih mulia. Tetapi kepada Nabi Muhammad Malam yang raj, lebih mulia lagi Kita juga pernah uh, Diceritakan dengan sebuah kisah Di mana seorang pemuda Kematian ibu dia Tiba-tiba dia menangis Rupa-rupanya secara Kashaf uh, Maksud kasyaf pun kita dah bincang lah Iaitu terangkat hijab Sehingga boleh nampak perkara-perkara yang orang lain tak nampak semasa dia mak dia dah meninggal dia dapat melihat mak dia ni diseret ke neraka dan disiksa di dalamnya dalam majlis yang sama ada seorang tok guru sufi tok guru sufi ni dia simpan untuk diri dia 70000 zikir jadi dia niat nak hadiahkan 70000 zikir ini kepada manfaatnya kepada mak budak tu tadi belum pun sempat habis niat dia budak muda tadi ni dia tertawa Orang pun tanya, kenapa tertawa? Dia secara kasyaf dah nampak mak dia tadi dikeluarkan daripada neraka, dimasukkan ke dalam syurga. Dia tak tahu pun yang Syekh Sufi ni hadiahkan 70 ribu zikir tadi. Jadi pengajaran dia, kita kena banyak-banyak berzikir. Kemudian kita ada menyentuh tentang rupa Malaikat Jibril. Mengikut Abdullah bin Mas'ud, Malaikat Jibril ini sangat besar. Di mana satu sayap dia pun hampir-hampir nak menutup ufuk nak menutup daripada timur ke barat daripada sayap-sayap dia ini berjatuhan mutiara-mutiara pelbagai warna-warni yang cantik dan juga batu berlian yakut kemudian kita ada sentuh tentang pokok bidara kerana perjalanan Nabi Muhammad ini dia sampai ke satu tempat yang dinamakan Sidratul Muntaha Sidratul Muntaha maksud dia pokok bidara yang terakhir. Jadi di dunia ini ada pokok bidara, tapi tentulah tak sama dengan pokok bidara yang di atas langit ketujuh tu. Sebab apa pokok bidara yang di langit ketujuh tu sangat besar, dia meliputi seluruh alam. Ha, itulah antara beberapa perkara yang pernah kita sentuh. Dalam kuliah yang baru lepas, kita bercerita tentang Nabi Muhammad dibelah dada ha, Dibelah dada, dibelah perut Berapa kali dibelah? Sekurang-kurangnya tiga kali Masa kecil sekali Masa dia dilantik jadi Rasul sekali Dan pada malam Isra' Miraj sekali ha, Kata sebahagian ulama Masa kecil itu dia dibelah untuk Memberikan kepada dia ilmu yakin. Masa dia jadi Rasul Dibelah untuk diberikan kepada dia aynul yaqin dan pada malam Isra Mikraj untuk diberikan kepada dia hakul yakin. Ha, ini pun kita dah bincang lah dalam kuliah yang lalu. Masa kecil itu berlaku di mana? Di kampung Bani Sa'ad iaitu tempat Nabi Muhammad disusukan. Ha, di sanalah ibu susu dia yang bernama Halimatus Sa'diyah. Sa dia main-main di sana. Tiba-tiba datang malaikat dua orang. Ah ha, malaikat ni datang dengan terbang. Ya, ha, tangkap dia, belah dada dia sampai ke perut keluarkan hati belah pula hati cuci dan sebagainya masuk balik ha uh, jahit balik ha uh, itu sekali kali kedua masa dia mula jadi rasul uh, satu hari Nabi Muhammad keluar pada waktu malam dia tiba-tiba terdengar ada orang bagi salam assalamualaikum dia sangkakan itu bunyi jin jadi dia cepat-cepat masuk dalam rumah dia bagi tahu kepada isteri dia Khadijah Khadijah kata itu petanda yang baik. Sebab Khadijah ni pun dia satu orang yang alim. Dan sebelum masuk agama Islam ni, dia beragama Nasrani. Beragama Kristian. Ahli kitab yang betul lah. Jadi banyak cerita tentang Nabi-Nabi ni dia tahu. Jadi kata Khadijah, itu khabar yang baik. Nabi Muhammad pun keluar lagi. Nampak malaikat Jibril yang sangat besar. Dan malaikat Jibril ni dia datang dengan satu orang malaikat lagi iaitu malaikat Mikail. Kata setengah ulama malaikat Mikail ni dia lebih besar daripada malaikat Jibril. Ah wallahu alam. ketika itu Nabi Muhammad sekali lagi dibelah. Dan belakang dia dicok. Dan kali ketiga Nabi Muhammad dibelah perut dan dada ketika malam Isra Mikraj. Dan dicop juga. Itulah tadi tiga kali Nabi Muhammad melalui pembedahan Yang mana pembedahan ini tak sakit pun Kemudian kita ada berbicara tentang khatamun nubuah Iaitu tanda cop kenabian yang malaikat cop di belakang ni Bagaimanakah rupa khatamun nubuah ni? daripada sandaran-sandaran yang kita kumpulkan Secara kesimpulannya Khatamun nubuah ini ialah satu daging yang menonjol Uh, macam bekas kena bekam, bentuk dia macam telur burung, dia terletak pada bahu kiri Nabi Muhammad. Ha, nah, itu. kata <tuh> Nubuwa. Berapa kali kena cop? Tiga kali. Sekurang-kurangnya. Masa kecil sekali. Masa nak jadi rasul sekali. Jadi rasul sekali. Dan masa malam Isra' Mi'raj. Ha, nah, lepas belah, cop. Lepas belah, cop. Tiga kali. Nah, itulah tadi Seimbang selalu pelajaran dalam kuliah yang lalu Sekarang kita sambung cerita kita Hadirin yang dirahmati Allah sekalian Dalam nota saya yang saya bekalkan itu Adalah tulisan Syekh Daud Fatani Bahagian atas tu Ini cerita ni selepas dibelah dan selepas dicok pada malam Isra Mi'raj. Apa yang berlaku Kemudian maka didatangkan dengan buruk Daripada syurga Kata Syekh Daud Fatani Buruk ni asal tempat dia di syurga Yang berpelana Lagi berkekang Maksud dia di atas buruk ni ada tempat duduk Dan ada pula tali kekang Macam orang naik kuda tu Maka iaitu Suatu binatang yang putih Buruk ni warna dia putih Lagi besar daripada himar dan kecil daripada bakal himar ni kaldai kaldai ni kecil sikit yang besar sikit daripada kaldai ialah himar jadi burak ni dia tengah-tengah besar sikit daripada kaldai kecil sikit daripada himar himar ni bakal uh, bakal yang bukan himar himar tu kaldai kaldai bakal ni sebagaimana yang saya nyatakan dulu ialah kacukan di antara kaldai dengan kuda Uh, kaldai dia bagi kawin dengan kuda dapat satu makhluk nama dia baral. Badan dia besar lagi daripada kaldai. Uh, dan lebih kuat daripada kaldai sebab dia anak kacukan kuda. Jadi buruk tadi dia tengah-tengah. Uh, kaldai kecil, Buruk tengah-tengah, baral besar. Ah uh, tu dia punya saiz. Empat kakinya yang amat pantas perjalanannya. Maka adalah antara satu langkah pada satu langkah Kira-kira seperlihatan mata Sekali dia melangkah Sejauh mata memandang Kalau kita duduk di padang pasir tu Dia langkah sekali sampai kat hujung padang pasir Kita nampak sayu-sayu berapa kilometer